ya, 1440 tahun. Nabi SAW berhijrah ke kota Madinah yang menawar dari kota Makkatul Mukarramah. Signifikan sedikit tadi. Di samping juga dasar-dasar dan polisi-polisi yang ya, dimulakan daripada zaman pemerintahan beliau sebagai khalifah. Itu penonjolan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sebagai seorang sahabat Nabi. Manakala anak dia Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dia lebih, beliau ni lebih menonjol dalam bidang ilmu agama. Dia seorang yang banyak mengumpul hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengamalkan yang berstatus sahih ada dalam bumi. Walaupun tidak dapat mengatasi bilangan hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, tapi tetap Nabi Umar ini antara sekelompok sahabat yang banyak merugikan hadis-hadis Nabi SAW. Dan Sayyidina Abdullah bin Umar ini adalah ahli majlis fatwa pada zaman sahabat, pada zaman Khulafa Ar-Rasyidin. Khalifah akan merujuk, ya, kepada majlis fatwa ini. Salah seorang ini lah Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Dia sambung lah Abdul Mas'ud Askari itu, Anas bin Malik Askari, ahli majlis fatwa. Kan, ya, jangan kata ahli majlis fatwa zaman kita ni ada kan, zaman-zaman sahabat pun dah ada ahli majlis fatwa ni. Kan tak ada. Cuma dia tak bagi nama majlis fatwa Darul Iftah lah, tak ada macam tu kan. Tapi kalau kita lihat pada sejarah ni, kita faham lah, eh, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, kan, pun ahli majlis fatwa juga, kan. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu pun sama. Kalau di kalangan sahabiah, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, ahli majlis fatwa, banyak dirujuk kenalan hukum akam. So, itulah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tatkala kering saat-saat nak wafat selepas ketika beliau duduk-duduk ketika mengimamkan solat subuh. Lama kan Sayyidina Umar ni nak wafat selepas itikaf dalam pada-pada itu dia dia subuh kabinet kerajaan di mana dia saya harus ambil afan. Jangan kata kerajaan sama ni tak ada Perdana Menteri lah. PM, TPM, Exco, ahli kabinet dia. Jangan kata tak ada kan, tuan. Jangan pandang kerajaan Islam Madinah yang diasaskan Nabi SAW ni korok lah, kan. Apa yang diasaskan Nabi SAW itu menjadi contoh sebenarnya kepada kerajaan-kerajaan modern pada hari ini. Ada yang dipanggil dalam istilah dia Ahlul Hadi wal Aqli, itu kabinet. Jadi kabinet kerajaan ini diarahkan oleh Sayyidina Umar untuk bermusyawarah memilih pengganti. Kalau kata aku ni umur tak panjang, kalau aku ni wafat, kata Sayyidina Umar, kamu nanti pilih lagi salah seorang antara kamu ni untuk menjadi khalifah menggantikan aku. Jadi musyawarahlah kan kabinet ni. Ahli kabinet ni tak masuk Abdul Umar tadi, tak masuk. Pasal Abdul Umar tu adalah ahli majlis fatwa. Dia tak masuk dia kabinet ni. Datuk lain tadi, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, 10 sahabat Nabi yang Nabi jamin masuk syurga. Abdul Rahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Talha bin Ubaidillah, Zubair, Az-Zubair bin Awam, pun dari ahli kabinet Nabi. Jadi bincang ada yang mengeluarkan cadangan, apa kata kalau kita lantik Abdullah sebagai pengganti ayah ni. Ini cerita. Maka disampaikan pada Sayyidina Umar. Sayyidina Umar jawab dengan tegas, ya,
jangan pilih dia sebagai pengganti aku. Cukuplah seorang Umar ditanya tentang urusan umat Islam ini. Cukuplah Umar seorang. Jangan sampai anak tak mengenal. Kemana di situ? Maksudnya Nabi Sayyid Umar sudah melihat anaknya Abdullah ini tak sesuai untuk menggalas tugas yang sangat berat sebagai khalifah. Tak sesuai. Tentang fatwa boleh. Tentang pemerintahan siasat ni, dia bukan orang. Jadi, apa yang kita belajar dari sini? Maknanya, apa-apa tanggungjawab itu naklah diberi kepada ahlinya. Kalau tak, Nabi SAW bagi amaran, iza usidan amru ila ghairi ahli fantazir usah. Bila diserahkan urusan, satu urusan kepada bukan ahlinya, maka tunggulah saat. Fantazir usah, tunggulah saat. Saat apa? Saat kehancuran. Kalau surau pun, pengurusi dia orang tak mai ke surau, apa jadi surau? Tak apa, yang penting aku bukan jawatan. Tapi dah surau, tak ada siapa nak imarah. Buat pengurusi pun tak datang. Dia tak kuasa pun tak datang. Kan? Itulah keadaan kan? Masjid punya tu lah. Buat pengurusi masjid tu bukan orang yang selain jemaah masjid. Semayang Jumaat pun tak nampak batang hidung ni. Tak mesyuarat dia orang yang tarabih kutip ilang mesyuarat. 3 buih ni bukannya banyak pun 300 kan? 3 buih ni lah. Ini aku banyak sangkut 300 kan? Baloi lah. Kalau aku datang pergi buka waktu mesyuarat ni, RM30 ilang mesyuarat. Baiklah. Tapi nak jadi pengurusi tu sebab ada kepentingan tertentu. Tu yang berput tu. Lobby sana, lobby sana. Tapi ini bukan ahli. Bila dia bukan ahli, maka masjid jadi rosak. Jadi how will program pun kelakar pun tak teratur. Masjid jadi mati. Jemaah tak datang. Jemaah pekat lari semua belakang. Ini pernah berlaku. Ini pernah berlaku. Jemaah semua lari semua. Masjid cuma tempat orang tumpang semayang ya. Bila orang tu Maghrib Isyak, orang tumpang semayang ya. Ini siat tak ada. Atau mungkin Isyak orang duduk di tepi balai lintang Isyak okok. Itu yang berlaku kan? Itu yang berlaku Jadi urusan-urusan, sesuatu urusan dunia ni nak diserahkan kepada bayangkan Ketua Polis Negara, jawatan Ketua Polis Negara disandang oleh orang dalam bidang perubatan. Tak faham perubatan. Pegawai hospital diserahkan kepada pengemal ulang. Apa jadi tuan? Jadi aku mahu biru. Sebab bukan ahli. Pengarah jabatan agama diserahkan kepada pegawai tadbir. Dia boleh tadbir tapi dia tidak ada ilmu agama. Macam ni dia tadbir. Dia boleh tadbir. Boleh pegawai tadbir diplomatik. Orang yang sangat mahir dalam pentadbiran dan pengurusan. Kita dah tengok ni. Tapi sebab dia tak ada ilmu agama. Tapi kita ada orang yang pakar dalam pentadbiran hal ehwal agama Islam. Alhamdulillah kita di negeri Perak pengarah jabatan agama adalah orang yang ahli dalam bidang. Dia pun tak boleh nak bersoal apa-apa dasar kursi ni buat tadi persoalan sebab yang mengeluarkan arahan yang memimpin jabatan agama itu ialah dari kalangan orang-orang yang ahli dalam bidang keagamaan. Cuba kalau bukti bagi orang yang berkelulusan bahasa Arab, tak mampu pakai bukan boleh semua zakat pun terlepas kepada orang yang tak sepatutnya menerima agihan zakat. Itu yang berlaku. Dia bukan ahli bidang tu. Kalau dia ahli bidang hukum, bidang fatwa tak apa. Jadi ini sedikitlah kita nak kupas tentang perawi hadis ni Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Beliau penting mengatakan bahawasanya Rasulullah SAW telah bersabda, bahawasanya Rasulullah SAW telah bersabda, yaqumun nas li rabbil alamin. Ya, sekalian manusia berdiri berhadapan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini di padang mahsyar pada hari kiamat.
tinggi suatu kepada masyarakat atau berpeluang. Berapa lebar